Penjara Marang menjalani proses sanitasi sebagai langkah pencegahan awal penularan COVID-19. Pengarah Penjara Marang, Penolong Kanan Komisioner Wan Sani Abdul Latif berkata, proses sanitasi dijalankan bagi memastikan keseluruhan kawasan penjara itu bebas wabak COVID-19. Beliau kata ketika ditemui selepas meninjau proses sanitasi di Penjara Marang. Untuk kaki tangan Penjara Marang ini, semua langkah pencegahan kita dah ambil untuk kaki tangan. Satunya saringan kesihatan, pemakaian mask dan sanitizer, jarak, social distance, kita dah praktik termasuk di tempat tugas, di kantin, semua kita ambil langkah-langkah untuk mematuhi apa ni, kata nak cegah daripada penyakit ini lah. InsyaAllah kalau ada permintaan ataupun ada permohonan daripada agensi-agensi luar, kita di sini boleh membantulah. Tidak ada halangan, kita boleh membantu. Tapi bekalan yang mungkin dia orang supply, kita boleh buat. Sementara itu, pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JPPM Negeri, Mat Hilman Abdul Rashid berkata, seramai 25 anggota pasukan khas bahan kimia berbahaya hazmat JPPM menjalankan kerja sanitasi di penjara itu.